Jadi apabila kita berbekam Apakah manfaat-manfaat yang boleh kita dapat daripada berbekam Hadis riwayat Imam Bukhari Maksudnya hadis yang sahih Mahfumnya Penyembuhan itu ada dalam tiga perkara Kita nak sembuh daripada penyakit ni Ada tiga cara Yang pertama Sayatan bekam Kita lukakan dan kita bekam Satu yang kedua minum madu. Yang ketiga sundutan dengan api. dia panaskan besi api tu dia bakar di situ. Namun aku melarang umatku melakukan sundutan dengan api. Nabi Muhammad kata nak sembuh daripada penyakit ni ada tiga tiga perkara boleh kita buat. Yang pertama bekam, yang kedua minum madu, yang ketiga bakar dengan api. Tapi Nabi Muhammad dia kata yang bakar dengan api tu jangan buat jangan buat tu maksud dia makruh nak buat boleh tapi makruh ha, tak sesuai kalau dah tak ada pilihan sangat dah terpaksa ubat dengan cara bakar dengan panas tu barulah boleh ha, ini kata Nabi Muhammad dah tentulah kita percaya kata Nabi Muhammad kemudian hadis riwayat Imam Bukhari Muslim dan Imam Ahmad sesungguhnya di dalamnya yakni di dalam amalan berbekam ada kesembuhan hadis riwayat imam bukhari dan muslim Sesungguhnya so, sungguhnya kaedah pengubatan kalian yang paling sesuai adalah bekam dan menggunakan khustul bahri kata Nabi Muhammad cara nak baik daripada penyakit yang paling baik ialah berbekam satu lagi khustul bahri ni sejenis tumbuh-tumbuhan dekat sini tak ada dia di negara arab Hadis riwayat Imam Abu Daud. Kata Nabi Muhammad, kalaulah dalam sesuatu dari apa yang kamu gunakan untuk berubat adalah baik, maka perkara itu ialah bekam. Kata Nabi Muhammad, kalau kamu nak berubat dan kalau ubat satu ubat yang baik, benda tu tak lain ialah berbekam. Kata Imam Ahmad pula, hadis riwayat Imam Ahmad. Kata Nabi Sebaik-baik pengubatan yang kalian lakukan ialah dengan berbekam. Ni cara berubat yang terbaik. Kata Nabi Muhammad ialah dengan berbekam. Ha, takkanlah kita tak percaya kata Nabi kan? Cara berubat yang terbaik ialah berbekam. Ha, tapi bukanlah semua penyakit boleh baik dengan berbekam? Cuma kata Nabi Muhammad cara berubat yang terbaik ialah dengan berbekam. Hadis riwayat Imam Bukhari. Kalaulah dalam sesuatu antara ubat-ubat kamu ada penyembuhan Maka hal itu ada pada sayatan alat bekam Ataupun sendutan dengan api Tapi aku tidak suka sendutan dengan api ha, Kata Nabi Muhammad Cara nak baik ni ada dua pula Yang pertama berbekam Yang kedua bakar dengan api ha, Bakar dengan api Tapi kata Nabi Muhammad Dia tak suka yang bakar dengan api itu tadi bekam dia suka. Dalam kitab Sahihul Jami, kata Nabi Muhammad, aku diberitahu Jibril bahawa bekam ialah kaedah pengubatan yang paling bermanfaat kepada manusia. sebab itu kita tengok macam kes Palestin. Di Palestin sana kita dua hantar ubat. Hantar sepuluh tan ubat, lepahlah satu tan. Sembilan tan lagi entah hilang ke mana. Hantar sepuluh tan, masuklah satu tan. Apa kata kita hantar amalan berbekam ke sana. Banyak penyakit boleh selesai. Kalau 100 orang sakit, mungkin lima puluh orang boleh baik daripada sakit tanpa bergantung kepada ubat-ubatan. Jadi dalam dakwah, dakwah tajudid segar kita sarankan supaya dia hantar, dia ajar kepada orang Palestin ni kaedah berbekam. Kalau ajar kaedah berbekam, dia tak kurang perlu pada ubat dah. Kalau tidak, duk tunggu ubat. Hantar sepuluh tan masuk, satu tan, sembilan tan hilang sama ada dirampas Israel ataupun di diselewengkan oleh oleh pemerintah ha, Fatah. Jadi lebih baik kita hantar satu kaedah rawatan yang tak perlukan banyak ubat. Ha, kata Nabi Muhammad tadi sebaik-baik pengubatan ialah berbekam. Jadi kita panggil anggota Hamas ni tadi baik kita ajar. Ha, cara berbekam begini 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 bagi alat bekam. Lepas tu dia balik ke Palestin dia pula ajar 10 orang lagi. Yang 10 orang tu pula ajar 10 orang lagi dapat dah 110 orang. Lama-lama ha, di Palestin tu ramai orang boleh bekam Banyak penyakit boleh selesai tanpa perlu kepada ubat Tapi kita tu lah duk hantar duit Bila hantar duit separuh akan hilang Bila hantar ubat separuh kena rampas ha, Jadi rugi duit <tuh> Dalam hadis riwayat Imam Abu Dawud dan Al-Hakim Telah datang seorang sahabat kepada Rasulullah Dan mengadu bahawa dia sakit kepala Maka Rasulullah bersabda berbekamlah kamu. Bila sakit kepala tak mau hilang, makan segala jenis ubat pun tak mau hilang dah. Ha, try berbekam. Dan berbekam ni juga kalau orang kena strok, insya-Allah dia boleh boleh hilang strok dia. Ha lah Kalau dia mati badan sebelah kiri, kita bekam sebelah kanan kepala dia. Ha kalau dia mati badan sebelah kanan, kita bekam sebelah kiri. Dia dia boleh elok strok tu. Yang ada beberapa kes tu boleh-boleh elok. Dengan izin Tuhan Selain itu bekam juga Dia berkesan untuk buang sihir Sebab bila kena sihir Ataupun gangguan jin Biasanya jin dengan sihir ni Dia duduk di organ otak Dia duduk di sana Di kepala Bila kita tarik darah kotor di sana Dia tak selesa Sebab apa hadis Nabi bagi tahu Tempat laluan syaitan dalam badan kita ni Ialah salur darah Sebab tu bila kita berpuasa Salur darah kita jadi nipis Jadi kecil Maka syaitan dia payah nak masuk Ha, orang berpuasa, dia syaitan payah nak nak, nak bisik kat dia ha, Tapi bila kita makan banyak, laluan darah jadi luas Syaitan dia lalu laju Pada bahagian darah-darah kotor, dia berhenti Itu ha, yang datang sakit Sakit kaki, sakit apa kan Kadang-kadang, jin yang mengganggu ni Dia duduk di darah yang dekat dengan kepala Sebab tu ada orang kena sihir Kalau kita bekam, dia boleh hilang sihir dia ha, Sihir tu hilang dan ada juga orang nak buang jin dia, dia pergi berbekam Satu kes kawan saya, kawan kepada kawan lah. Datang ke rumah dia orang nak berbekam Nak bekam sangat-sangat. Tak tahu sebab apa. Bersungguh-sungguh sangat nak berbekam Jadi kawan dia pun bekam. Bila bekam buang darah semua, malam tu dia datang hantu. Datang hantu ke rumah orang tu. Rupa-rupanya dia dia nak buang dia punya dia punya hantu tu. Tu sebab tu dia bersungguh nak nak berbekam. Kita tahu patutlah bersungguh sangat nak berbekam, nak buang hantu. Tapi hantu tu memang mengacau di rumah tuntang bekam kali. Ha, jadi bekam ni selain daripada sihatkan badan, dia juga boleh buang sihir, buang jin. Ha, kata Imam Al-Ghazali Kata Imam Al-Ghazali ini dipetik oleh Syekh Khardawi dalam salah satu buku dia. Kata Imam Ghazali, al-hijama iaitu berbekam adalah termasuk fardu kifayah. Maksud dia ilmu berbekam ni kalau tak ada orang yang belajar dalam kita punya kawasan ni, maksud dia orang di kawasan tu dia berdosa. Contohnya dalam daerah terung ni, mukim terung ni kalau tak ada satu orang yang boleh berbekam, yang pandai membekam semua orang berdosa Tapi kalau ada satu orang boleh bekam Yang lain semua selamat Itu fardu kifayah